Ole, ti buy back ole. We are trying one chip challenge. Kalau ti beda na request o matan. Ama mi sponsor tu book hani ni no sponsor le a. I kan lo ima he. Trying I aron request angin one chip challenge kan ti dona takan nam lo book sa. Eke kan na don so kan sila wa. Ase kan ti beda he mi tu ranga yang. Yang. Eh nguro lokin. I kan ay tuli. Carbonara. Cream carbonara. Yan, tam nito. Three dot.
Oui. Oh, Bernard. It's okay, I'm okay. Fire up to here, you remember? Fire up to more. Fire up to. Hello, fire up. I hold them. Tonight, so one chips, can one chip, and you do one chips in the wind, one chip. Need not so. Short term loss of speech, mouth on fire, impaired vision from tears.
Siapa bapak lo ceritakan? Ayah, siapa tuh? Ya kayaknya dari mu. Tapi nanti aku tuh tak over lah, aku tuh. Iya, aku tak lama nih. Aku tak tahu nanti cuma mon. Kan lu hei tak tahu mana. Shoka, akal lewa, Asia. Shoka kau hei asam. Tak hancur je, memang saya kayak sum. Kau minta fian lah, tak tahu ni kah? Kapisong hei mon. MVM. Ah, kau viral way men. Ini mesti kami kah? Oh. Ini jangan eh. Ini ni le. Ini coba. Betul. Kem tuan rejan. Siapa bahkan tak lupa dari tu ketuan. Ketuan saya. Kecik pan mo, anak tu pan mo masa ketua tu. Kami tu, jadi lawan ni. Kami tu bawa pasir. Kawai, kawai ni. Ini tum. Icah kan ini mau apa ini cahaya ni ha. Dengan macam ni kan cahaya dengan hitam biru. Aneh kan. Aih hitam lobi kan mau ni lah saya tiup tu dia. Kesinggam tu tu nak tuan. Jangan kesinggam reng-reng hanya tak tu kan. Ambil abom ini nak. Kau sih tuan ini. Angkat jatuh lah kalau hari begzer. Oh kalau hari begzer. Isi dah satu tumpah ni hari. Ini lihat sekarang sambil pada. Diam. Ngan cep. Let your taste buds. Mingat tak? Mingat mah. Oh. Kau ini lalat langsir kan kau? Kau cari tahu? Anuan eh? Anuan? Wah itu lah. Dua belas. Ah. Dua belas mau. Saya mau. Bukan tu dia, atau dia saya mesti apa tu? Anak ber. Tizong kan dia, zon, sponsor tu tizong akan kan lom, mana ni? Kalau abu cakap dia cedok ke dulu, ke dulu dah. Tizong kan dia, i one chip challenge ni, last chip challenge ni tu nak ganti he, kan zong a mimpik pe hangal la top, zon min sponsor tu tizong akan lom, mana? Ahi anuran tu, amaran request ni, zon yang, i I lau like kula lau subscribe big book kula, kan lau ni. Thumbs up.
Good luck.